Berita utama, majlis sambutan ulang tahun kelahiran ke-86 Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud berlangsung meriah di sebuah hotel di Kuching pada Sabtu. Majlis tersebut bermula pada jam 8.30 malam dengan ketibaan Tun Pahin Sri Abdul Taib bersama isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib yang disambut oleh Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Wang Tengah Ali Hassan. Majlis ulang tahun berkenaan diserikan dengan persembahan nyanyian dan upacara memotong kek hari jadi serta pulut kuning. Pada program itu juga, bekas Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Datuk Patinggi Dr. George Chan Hong Nam semasa menyampaikan ucapan khas berkata, Tun Pahin Sri Abdul Taib merupakan seorang pemimpin yang bertanggungjawab dalam mengutamakan nilai perpaduan antara kaum serta mempertahankan keamanan dan keharmonian di Sarawak. Your greatest contribution to Sarawak is the harmony and the unity you are able to achieve among the people of diverse race and religion. You can go around the world and you cannot find many places like Sarawak where people live together in harmony and understanding. You have kept religion and race out of politics. You preach mutual respect and harmony. You believe that without a united people, you cannot build a great country. Turut hadir pada majlis tersebut ialah Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasa dan juga div-div kenamaan yang lain.